blood. Unstoppable. Ish, korang ni asyik main phone je. Mainlah benda lain. Main apa Kak Ros? Nah, main lato-lato ni. Lato-lato. Lato-lato lah. Oh. Korang ni kan semua tempat nak main lato-lato ni. Ni, baca buku pula. Alo. Ha, barulah tenang sikit rumah ni. Eh, bising dengan lato-lato lah. Tiba-tiba.